Okay guys, Assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. So first sekali aku nak cakap terima kasih kat korang sebab korang dah buka video aku. Aku harap korang dapat tonton video aku sampai habis. Sebab dalam video ni banyak perkara yang aku nak share kat korang yang sebelum ni korang tak pernah tahu dan korang tak pernah ambil tahu. So dalam video ni aku just nak share kat korang, aku just nak ajar korang macam mana nak tukar background gambar korang, macam mana nak remove background gambar asal, background asal kat gambar korang tu and then letak background lain. So aku bel-bel panjang pun tak guna. So aku akan tunjuk contoh dia. Contoh dia macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Okay. So dalam video ni aku akan ajar korang macam mana nak buat semua ni. Okay. So first kali untuk remove background gambar korang, korang perlu ada application background eraser. Okay, dan untuk korang letak background lain, korang just ada application Pixel Art, Polish. Tak kira apa pun application yang boleh edit gambar, korang boleh guna je. So dalam video ni aku akan guna application background eraser dengan Polish. So first kali kita buka background eraser. Okay, bila dah jadi macam ni, kita klik dekat load a photo. Okay, aku akan guna gambar ni bagi korang senang sikit. So mudah sikit lah aku nak edit kalau gambar macam ni. Okay, kita crop dulu. Ini crop ni ikutlah korang nak crop ke tak nak ke. Kalau aku crop, sengit ikut anda lah, sengit pun. Aku just buat tutorial ringkas je bagi korang faham. Okay, and then done. Okay, dah jadi macam ni. So kalau background korang semua warna dia sama, korang just pergi dekat auto and then klik dekat sini, dia dah siap. Okay, korang nampak kan dekat sini dia macam ni kan. Okay, korang just klik ini macam. Okay, korang just klik macam ni. Korang back balik, korang klik dekat 50. Okay, bila korang tekan, dia 100% cantik lah, 100% dah okay. So korang tengok dekat sini, okay lah, boleh lah. Ke bukan tudung dia? Oh, memang tudung dia warna ni. Okay, okay, dah jadi macam ni. Kat itu kalau background korang sama warna, kalau background korang contoh warna-warni susah sikit, korang buat macam ni. Korang pergi dekat manual and then korang zoom, korang zoom, korang just korang kekat secara manual lah. Korang kekat yeah. Okay, tu contoh lah. Okay, so untuk gambar aku ni, background aku dah warna sama. So senang lah aku nak buat, aku just klik dekat auto, aku pergi dekat 50 and then dah siap. So klik dekat down, kita klik dekat 2, 3, 4. Kita cari untuk smooth lah. Bagi aku 2, 3 dah okay lah. Kalau macam banyak sangat, gambar dia macam kurang cantik lah. Aku pergi dekat, okay, aku akan pergi dekat 3. Save and then finish. Okay, dah siap. Dah siap korang buang background gambar korang. Korang just pergi dekat Google, korang just klik saja background. Background image. Okay, korang just download. Korang tengok gambar ni cantik ke tak. Kalau tak cantik, kalau dia pecah-pecah, korang jangan download lah, nanti tak cantik gambar korang. Line aku okay, tak okay ke? Apa? Kita ambil background cantik sikit lah. Background Paris. Wah. Okay, download. Kita cari lagi eh. Download image. Okay, kita cari background lain pula. Background London. London. Okay, kita just download image.
background apa lagi lah. Okay, tu je lah. So, aku akan ajar korang macam mana pula nak letak background tu dekat belakang korang. Korang nak tukar background korang. So, korang just pergi dekat apps polish. Okay. Korang tekan dekat photo. And then, pilih background yang kau download tadi. Contoh, aku pilih yang ni. And then, just ambil yang kita crop tadi, kita crop tadi, crop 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 crop, nah, ikutlah. Okey, kecil sikit. And then macam ni. Weh, tak nampak very hoi. Tanya. Okey, macam ni. Dah siap, korang just save saja. So, kita try tengok gambar tadi. Oh, loading ya telefon aku. Mana gambar tadi ya? Okay. So, ni gambar yang aku buat tadi. Exactly, dah cantik. Nah, kalau korang guna direct dari korang selfie dekat kamera korang, lagi cantik lah. Ni aku dah tangkap gambar dekat profile aku. Dia macam pecah-pecah sikit. So, tu saja. Senang je kan? So, aku rasa tu saja video aku untuk kali ni. Aku rasa hamba, tapi tak apa. Aku harap korang dapat juga tambah ilmu korang. Korang dapat juga pengetahuan baru. So, ada pecah sikit kat sini. Lantak dia lah. So, tu saja video aku untuk kali ni. Kita jumpa di video akan datang. Aku Syarul Nizam. Assalamualaikum. Bye-bye.